Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nik Aloesniha bt.Nik Mohd Alwi, pelajar sarjana Pendidikan Awal Kanak-Kanak Universiti Pendidikan Sultan Idris. Tajuk yang akan dikupas dalam video ini adalah berkenaan dengan Autism Spectrum Disorder ataupun ASD. Dalam DSM-5 oleh American Psychiatric Association yang akan dirujuk oleh psikologis atau psikiatri apabila merawat pelbagai kecelaruan yang dihadapi oleh manusia, topik dalam video ini yang akan dihuraikan adalah berkenaan Autism Spectrum Disorder. Autism Spectrum Disorder ataupun singkatannya ASD ada dinyatakan dalam Seksyen 2 Kriteria Diagnostik dan Kod di bawah salah satu kecelaruan perkembangan neuro. Apakah itu autism? Autism adalah kelainan perkembangan saraf yang menyebabkan gangguan perilaku dan interaksi sosial. Gejala penyakit ini sering dikesan seawal usia bayi tetapi juga dapat dikesan ketika dewasa. Autism saat ini disebut sebagai gangguan spektrum autism atau Autism Spectrum Disorder ASD. Hal ini kerana gejala dan variasi keadaannya berbeza pada setiap pesakit. Gangguan yang termasuk dalam ASD adalah sindrom Asperger, gangguan perkembangan pervasif PPD-NOS, gangguan autistik dan childhood disintegrative disorder iaitu sindrom Haller. Berdasarkan data yang dihimpun oleh WHO, autism terjadi pada 1 dari 160 orang kanak-kanak di seluruh dunia. Apakah penyebab autism? Terdapat 5 penyebab autism yang akan dibincangkan, iaitu yang pertama adalah jenis jantina. Autism terjadi 4 kali lebih ramai pada laki-laki dibandingkan dengan wanita. Yang kedua adalah sejarah keluarga. Keluarga yang memiliki anak autism mungkin akan memiliki anak autism yang lain. Yang ketiga, penyakit lain. Autism cenderung terjadi pada anak dengan genetik atau keadaan kromosom tertentu seperti sindrom Fragile X atau sklerosis tuberous. Yang keempat adalah bayi pramatang. Autism boleh terjadi pada bayi pramatang dengan berat badan yang rendah. Biasanya, bayi lebih berisiko jika lahir sebelum 26 minggu. Dan yang kelima, apabila terdedah kepada bahan kimia dan ubatan tertentu. Pendedahan kepada logam berat, ubat valproic acid atau thalidomide pada janin dapat meningkatkan risiko terjadinya autism. Tanda-tanda awal autism yang boleh dilihat seawal usia bayi adalah perkembangan otot yang lambat, mahu perhatian secara berlebihan, kurang pergerakan, perbuatan berulang, tiada baby talk, tiada respon jika dipanggil nama, tiada eye contact, kurang respon dan anak susah untuk terima perubahan. Di sini dapat dilihat gambar raja tanda-tanda awal dan ciri-ciri autism selain yang dinyatakan di slide sebelumnya. Seterusnya, kita akan melihat video berkenaan tanda-tanda awal yang dapat dilihat pada kanak-kanak pesakit autism. Hi everyone, this is Alistair's dad. The most important thing to remember is just because some of these signs exist in your child, that doesn't mean an automatic diagnosis for autism. However, the more these behaviors occur in your child, the more concerned you should be. The key here is consistency and frequency of these behaviors. So in this first example, it's pretty obvious. Some children will hand flap during early development, but as with all these signs, pay attention to how long the behaviors last. If the child grows out of these behaviors, generally around 3 years of age, there's not much to worry about. But with someone like Alistair, who hand flaps every day, there is cause for concern. This is one example of self-stimulation, or stimming as it is called, and it helps to calm children with autism. This second example can be confusing to some, as most people have at least attempted to walk on their tippy toes at some point in their life. Again, pay attention to how often the child does the behavior. Our 9-year-old son, who was diagnosed with autism, still walks on his tippy toes to this very day. This third example may seem alarming.
However, as long as they bang their head on something soft, like this padded high chair, generally they'll be okay. As a form of stimming, it can help calm the child due to the rocking motion. Many people with autism like to rock back and forth. We also show Alistair banging his head on the glass door and on the ground to show you different examples. However, after recording the footage, we promptly removed Alistair from the situation and redirected his attention to avoid any potential damage. Some people even need to buy football helmets for their kids, it gets so bad. This fourth example may not seem so odd to parents and others. After all, hasn't every kid been fussy in public at some point? But this behavior has less to do with not getting a treat or a toy, but due to the loud, bright conditions of most public settings. While it may be hard to distinguish sensory fussiness or meltdowns from common temper tantrums, an easy way to tell is this. When you give your child what they want, do they stop the bad behavior? If so, it's probably them just throwing a typical tantrum. However, if they continue to fuss, scream, and cry as if in pain, even after they get what they want, then it's probably a sensory-related tantrum or meltdown, as most people call it. Although I don't recommend giving in to a child's demands, I think this exception can help once in a while, as it can be very revealing. Also, most common tantrums last minutes, whereas a sensory meltdown can last hours. Oh, buddy, I love you. Hard time, I know. We'll get you home, okay? In this fifth example, we see another example of stimming. While every child loves to play with water and blow bubbles in their milk, the key here is, again, how long does this behavior last? Also, you may notice that your child is doing this behavior alone, withdrawn from others, instead of trying to put on a show. Generally, the behavior will last longer than 5 or 10 minutes and can last hours depending on the severity of autism. Look for extreme obsession and repetition with objects. At number 6, we have very aggressive behavior. All kids fight at some point. But is your child doing this immediately after being punished, as if they are enjoying it? It may seem odd, but this can be another form of stimulation, as they get a strong response from others when they are aggressive. You will notice the child being much more aggressive than a typical child for no obvious or good reason, like wanting something another child has, such as a toy. Alistair, can you use your words? What do you think about the car wash? At number 7, we have a lack of response to voice or sound. While every child has ignored their parents at some point, usually out of spite, you will notice an autistic child being aloof, as if in their own little world. Sometimes parents think their little child has hearing problems at first, but this has more to do with being withdrawn than not hearing. If anything, autistic people hear too much and have a hard time filtering out noises. Alistair, what are you playing with there, bud? You playing with a car? No, listen, sit down. Alistair. I'm not going to stop it, not stop it. Alistair. I'm not stopping. Alistair. Alistair. I'm not going to stop it, not stopping. Alistair, I'm talking to you. Stopping, not stopping. Number 8 is probably the most well-known sign, and that's the lack of eye contact. Most people with autism will avoid eye contact whenever they can, and many describe it as painful. While the specific reasons can vary from person to person, this is definitely a strong sign that autism is present and usually persists into adulthood. Number 9 is missing speech milestones. If you don't know the general rule for how many words your baby or toddler should be using, then it's only a quick internet search away. Generally, if your child is only using a few words at age 3, there is cause for concern. If your child is 4 or 5 and is still not using basic sentences, there is a great cause for concern. Also, echoing words, or echolalia, is when they constantly repeat the same phrase, not in a learning way, but more like a broken record way, again and again and again. So be aware of that too. Stopping. It's been saying the same thing for the past 20 minutes, right? Stopping. Finally, not all people with autism are nonverbal. Just because your child may be talking doesn't mean they're necessarily out of the woods. Number 10 has to do with problems in food or textures. Many people with autism are picky eaters, which ties them with the sensory issues. Some hate the feeling of yogurt or dislike their food touching other food. While this sounds like typical child behavior, it's on a much higher level. If you offer that food to your child, even if they are clearly hungry, they won't eat it even to save their lives. Fortunately, our son Alistair passes this test mostly. He loves all kinds of foods. He is much more picky with textures like clothing tags and scratchy shirts. Apakah autism dapat dirawat? Gangguan spektrum autism ASD adalah gangguan perkembangan saraf yang menjejaskan komunikasi dan tingkah laku. Perkembangan saraf bermaksud gangguan itu berkaitan dengan perkembangan sistem saraf.
Biasanya tanda-tanda itu muncul pada awal kanak-kanak secara amnya antara 12 hingga 24 bulan. Tetapi diagnos mungkin tidak berlaku sehingga kanak-kanak lebih meningkat usia, terutamanya jika gejala adalah minor. Memandangkan simptom berbeza bagi setiap orang, pakar perubatan melabelkan ASD sebagai spektrum. Bukannya terdiri daripada set simptom tetap yang dialami oleh semua pesakit. Kebanyakan pakar bersetuju bahawa tiada ubat untuk autism. Itulah sebabnya ramai daripada mereka mendekati ASD dengan cara pengurusan gejala atau perkembangan kemahiran dan sokongan yang merangkumi terapi tingkah laku, psikologi dan pendidikan. Apakah rawatan semasa? Iaitu rawatan terkini untuk ASD. Penyediaan penjagaan kesihatan yang merawat ASD bersetuju bahawa memulakan terapi sokongan secepat mungkin adalah langkah yang paling penting untuk pesakit autism. Menurut Dr. Ashanti W. Woods, pakar pediatrics di Pusat Perubatan Mercy Amerika Syarikat, mengambil tindakan awal akan mendapatkan hasil yang terbaik dalam memberi bantuan kesihatan kepada pesakit ASD. Kanak-kanak yang lebih muda yang didiagnos dengan gangguan spektrum autism biasanya akan menilai keperluan mereka dan dipenuhi menggunakan perkhidmatan intervensi awal iaitu pelan perkhidmatan keluarga individu IFSP. Matlamat utama adalah untuk membantu kanak-kanak kecil berkomunikasi dengan lebih baik, meminimumkan kebimbangan dalam persekitaran sosial dan mengurangkan tingkah laku yang mencabar. Perkhidmatan ini biasanya ditawarkan sehingga umur 3 tahun. Apabila gangguan spektrum autism berkisar dari ringan hingga teruk, strategi rawatan akan menangani dan melibatkan beberapa jenis terapi pertuturan, terapi tingkah laku dan terapi pekerjaan. Apabila kanak-kanak semakin dewasa dan memasuki sekolah, ramai daripada mereka boleh mendapat manfaat daripada rancangan pendidikan individu IEP khusus dengan matlamat yang sama untuk meningkatkan komunikasi, tingkah laku, pergaulan dan penjagaan diri. Selain itu, pakar psikiatri remaja juga boleh mempertimbangkan ubat-ubatan untuk menangani keadaan yang sering dilihat dalam ASD termasuk gangguan hyperaktif, kekurangan perhatian ADHD, gangguan menentang pembangkangan ODD dan gangguan obsesif kompulsif OCD atau kemurungan. Apabila bercakap tentang pilihan rawatan khusus, satu pendekatan rawatan yang digunakan oleh banyak ahli terapi, sekolah dan penyedia penjagaan kesihatan ialah analisis tingkah laku gunaan ABA. Matlamatnya, menurut Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC adalah untuk menggalakkan tingkah laku positif untuk mengajar dan meningkatkan pelbagai kemahiran. Bentuk rawatan lain juga melibatkan latihan kemahiran sosial, terapi integrasi deria dan terapi pekerjaan. Untuk mereka yang ada keluarga yang mengidap autism, tidak perlu risau dan kecewa kerana di Malaysia sendiri terdapat banyak kumpulan sokongan yang akan memberi bantuan dari pelbagai segi. Contoh kumpulan sokongan untuk pesakit autism di Malaysia adalah Persatuan Autism Kebangsaan Malaysia iaitu NASOM, sebuah pertubuhan NGO di seluruh negara yang ditubuhkan pada 1987 oleh sekumpulan ibu bapa dan profesional yang prihatin. Pada masa ini, NASOM telah menubuhkan 20 pusat di seluruh negara yang menyediakan pelbagai program. Kumpulan sokongan seterusnya adalah Persatuan Penjagaan dan Latihan Kanak-kanak Autistik Huaming, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor. Huaming telah ditubuhkan pada tahun 1996 oleh sekumpulan ibu bapa yang mempunyai anak autistik. Ia adalah NGO yang menumpukan kepada penyediaan pendidikan, latihan dan terapi khas untuk kanak-kanak autistik serta kaunseling kepada ibu bapa mereka. Seterusnya, EAP Malaysia adalah perantis kepada penyediaan rawatan Applied Behavioural Analysis ABA di Malaysia dan diasaskan oleh Wisconsin Early Autism Project pada September 2006. WEAP diasaskan oleh Dr. Glenn dan Dr. Grobner
pada tahun 1995 dan diiktiraf sebagai tapak replikasi yang diluluskan oleh Institut Kesihatan Mental Kebangsaan untuk penyelidikan Dr. Eva Loves. Yang mana Dr. Eva Loves pada tahun 1987 dan 1993 penyelidikannya telah berjaya membawa 48% daripada kanak-kanak yang mengambil bahagian dalam rawatan tingkah laku intensif dapat mengejar dan mengambil bahagian serta berjaya di sekolah biasa. Dan Jenius Kurnia atau Permata Kurnia juga adalah pusat intervensi awal untuk kanak-kanak autism dan keluarga mereka. Jenius Kurnia menyediakan intervensi awal dan pendidikan berkualiti tinggi kepada kanak-kanak autism bagi menyediakan mereka ke sekolah arus perdana. Strategi intervensi dalam Jenius Kurnia menggabungkan amalan berasaskan bukti dan pengajaran naturalistik dengan kerjasama antara kumpulan transdisiplin dan penyertaan aktif ibu bapa. Sekian sahaja untuk topik ASD ini dan diharapkan semoga video ini bermanfaat untuk semua. Terima kasih.